السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم مسلمين ومسلمات يهم يعني رحمتي الله سبحانه وتعالى saya selaku yang dipertua PAS Kawasan Pekan mewakili ahli-ahli kuasa kawasan dan jawan dewan mengucapkan kepada kaum muslimin muslimah sekalian selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak dan selamat berpuasa kita bersyukur kepada Allah SWT sehingga menjelang Ramadan dan insya Allah dengan izin Allah SWT kita berharap Allah memanjakan umur kita dapat sama-sama menghayati Ramadan kali ini semoga Ramadan kali ini akan kita hayati lebih baik daripada bulan-bulan Ramadan yang telah lalu Allah Subhanahu Wa Taala telah menjadikan setahun 12 bulan dan Allah pilih bulan Ramadan menjadi bulan yang paling mulia seperti juga Allah menjadikan manusia seluruhnya Allah pilih rasul-rasul dan nabi-nabi menjadi manusia yang paling mulia di sisi Allah maka bulan Ramadhan ini Allah telah muliakan dengan berbagai-bagai perkara antaranya Allah fardukan puasa yang merupakan salah satu daripada rukun Islam yang lima dan di dalam bulan Ramadhan juga Allah menurunkan Al-Quran daripada Luh Mahfuz ke Baitul Izzah di langit dunia 30 juzuk sekaligus dan daripada Baitul Izzah Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan Al-Quran secara berangsur-angsur kepada Nabi kita Muhammad SAW dan bermula penurunannya pada malam pada 17 Ramadhan sebab itu bulan ini juga selain dikenali dengan bulan puasa dikenali juga dengan bulan Al-Quran dan dalam bulan Ramadhan juga berlakunya berperangan yang pertama dalam Islam yakni Perang Padang yang mana Allah telah mengundiakan kemenangan yang sangat besar sehingga orang-orang muslim pun telah terbunuh 70 orang dan ditawar 70 orang yang lain malah dalam Perang Ramadan jugalah Nabi SAW bersama dengan para sahabat membuka kota Mekah mengambil alih teraju pemerintah Mekah daripada orang-orang muslim pun. Untuk ditadbir dan diurus dengan Islam Pada bulan Ramadhan Tahun yang ke-8 Juta Sebab itu bulan Ramadhan juga dikenali dengan Bulan Jihad Supaya kita dapat menggandakan usaha-usaha jihad kita Dalam bulan Ramadhan Bukan bulan untuk kita bermalas-malas Bukan bulan untuk kita Berhenti Dalam usaha-usaha jihad kita Kerana kita rasa letih Tetapi sebenarnya bulan Ramadhan ini dapat menggandakan usaha-usaha perjuangan kita di dalam Allah kerana kalau roh kita suci hati kita bersih niat kita baik sudah tentu kita menjadi orang-orang yang kuat walaupun kita tidak makan dan tidak minum pada waktu siang orang-orang yang bertakwa adalah orang-orang yang menghayati sebenarnya Rawatan ini dengan sebaik-baik Allah SWT iman dalam Al-Quran ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun wa orang-orang yang beriman difardukan ke atas kamu berkuasa sebagaimana difardukan ke atas orang-orang sebelum kamu semoga kamu menjadi orang-orang yang bertakwa jadi tujuan yang paling besar daripada menunaikan puasa bulan Ramadan untuk menahirkan manusia-manusia yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang bertakwa kepada Allah ialah orang yang melaksanakan titah perintah Allah dengan bersungguh-sungguh dan orang yang meninggalkan segala larangan Allah juga dengan bersungguh-sungguh. Sebab itu orang yang bertakwa orang yang seperti mana difirmankan pada Allah SWT dalam awal surah Al-Baqarah Alif Lam Mim Zalikal Kitab La Raiba Fi Hudan Lil Muttaqin Demikian itu kitab yang ini kitab Al-Quran itu yang tidak ada sebarang keraguan padanya menjadi petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa dalam ayat ini ada dua perkara besar yang pertama Allah menyebut Kitab Al-Quran itu Tidak ada sebarang keraguan pada diri. Seluruh isi Al-Quran Tentang hukum hakamnya Tentang kisah-kisah dalam Al-Quran Tentang perintah-perintah Allah Larangan-larangan Allah Segala apa yang terkandung dalam Al-Quran itu Tidak ada sesuatu pun yang boleh kita ragukan Semuanya benar Semuanya daripada Allah kita hanya dituntut untuk taat dan patuh Pada apa yang diperintahkan oleh Allah SWT dan meninggalkan segala yang dilarang oleh Allah SWT yang kedua Allah menyebut Al-Quran itu Qudalil Muttaqin menjadi petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa dengan makna orang-orang yang bertakwa mesti berpandukan kepada Al-Quran dalam segala urusan mereka dalam kehidupan mereka dalam perjuangan mereka malah dalam semua perkara kita kena ikut Al-Quran apa dah arti al Quran diturunkan kepada Allah kalau untuk kita tinggalkan ataupun untuk kita pinggirkan tidak ada arti Allah mengutus Rasul dan menurunkan kitab sekiranya kita tidak perlu ikut Rasul dan kita tidak perlu ikut kita sudah tentulah Allah menurunkan kita untuk kita jadikan kita itu sebagai panduan hidup kita dalam semua perkara bukan saja dalam perkara akidah bukan saja dalam perkara ibadat akhlak muamalat bukan saja dalam urusan makan minum tetapi juga dalam urusan bentar negara pemerintah negara dan dalam urusan perjuangan kita untuk kita jadikan Al-Quran itu sebagai panduan dalam perjuangan hari ini kita dapati umat Islam terbagi kepada beberapa gulungan dalam masalah perjuangan sekurang-kurangnya terbagi tiga yang pertama gulungan umat Islam yang berjuang berpandungan kepada Al-Quran perjuangan mereka semata-mata mencari kerajaan Allah subhanahu wa ta'ala dan perjuangan mereka untuk mendahulatkan Al-Quran dalam diri mereka dalam keluarga mereka dalam masyarakat dalam negara dan juga dalam dunia ini inilah umat Islam yang dikatakan yang bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala sebahagian yang gulungan yang kedua sebahagian di umat Islam juga berjuang, tetapi mereka tidak menjadikan Al-Quran sebagai panduan dalam perjuangan mereka. Mereka berjuang bukan kerana Allah. Mereka berjuang bukan untuk nak mendaulatkan Islam, tapi mereka berjuang untuk kepentingan bangsa mereka, negara mereka, ekonomi mereka dan sebagainya. Tidak langsung dikaitkan dengan kerana Allah. Semua. Perjuangan seperti ini adalah perjuangan yang sia-sia. Perjuangan seperti ini adalah perjuangan yang tidak sepatutnya ada orang bertakwa di dalam itu. Karena orang yang bertakwa mesti berjuang di, dalam Allah SWT, di dalam jalan Allah Subhanahu Taala, bukan berjuang di jalan-jalan yang lain. Golongan yang ketiga, golongan yang langsung tidak mempedulikan masalah perjuangan. Hidup mereka hanya untuk diri mereka untuk anak isteri untuk mencari harta sebanyak mungkin dan mereka tak mahu bersusah payah untuk terlibat dalam perjuangan kerana mereka merasakan sesiapa saja yang terlibat dalam perjuangan lebih-lebih lagi perjuangan di dalam Allah akan menghadapi cubaan dan dugaan yang bermacam-macam yang menyebabkan boleh menjadikan mereka susah boleh menjadikan kehidupan mereka menderita dan sebagainya maka golongan orang yang seperti ini adalah golongan orang yang sangat rugi di dunia pun mereka rugi di akhirat pun mereka rugi jadi umat Islam yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu taala janganlah sekali-kali terlibat dengan golongan perjuangan yang tidak mencari keridaan Allah dan dengan golongan yang langsung tidak terlibat dalam mana-mana perjuangan Marilah kita sama-sama menggunakan kesempatan dalam bulan Ramadan pada tahun ini untuk kita meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah sehingga jadilah kita seperti para sahabat bersama dengan Rasulullah SAW yang digambarkan dalam Al-Quran bagaimana keimanan dan ketakwaan mereka kepada Allah Subhanahu antara lain firman Allah SWT dalam surah Al-Ahzab minal mu'minin rijalu sadaku ma'ahadu Allah alaih fa minhum man qada nahba wa minhum man yang tazir wa ma baddayu tabjilah di antara orang-orang yang beriman itu ada golongan yang membenarkan janjinya terhadap Allah di antara mereka ada yang telah gugur di dalam Allah dalam perjuangannya dan di antara mereka sedang menanti-nanti untuk gugur dalam perjuangan di dalam Allah SWT mereka sekali-kali tidak menukar janji mereka dengan sesuatu yang lain marilah kita sama sama mengikut contoh para sahabat tadi yang tidak pernah menukar janjinya dengan sesuatu yang lain kita perjuangkanlah Islam kita tegakkanlah hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Kita benarlah keimanan dan ketakwaan kita dengan bersungguh-sungguh dalam bulan Ramadan ini. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala telah menyatakan bulan Ramadan ini adalah bulan yang penuh dengan keberkatan dan Nabi SAW telah menerangkan bahawa bulan Ramadan ini jika kita laksanakan dengan sesungguhnya maka berlaku. Bagaimana apa yang disebut oleh Nabi man sama ramadana iman wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama para siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan hanya mengharapkan ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala maka Allah ampunkan segala dosa-dosanya yang telah terdahulu. Baiklah kita sama-sama menghayati Ramadan kali ini dengan penuh ketakwaan kepada Allah semoga kita menyambut hari raya dalam keadaan diampunkan segala dosa-dosa yang terdahulu pada kita dan dalam keadaan kita mendapat keadaan Allah subhanahu wa ta'ala sekali lagi saya mengucapkan kepada seluruh kaum muslim selamat menyambut Ramadan al-Mubarak dan selamat berpuasa aku lupa ni أستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته